Hi guys, assalamualaikum. Okay, tonight saya nak masak ayam gepuk. Cara saya, sun mamanya, stay tuned guys. Okay, masukkan bawang merah, lengkuas, halia, kunyit, bawang putih, biji ketumbar. Okay, dan kita masukkan ayam. Supaya letak minyak, kita nak rebus dulu. Okay, ini lebih kurang 1.5 ekor ayam. Okay, dah masukkan air. Okay, dan saya terus masukkan Maggi cuka rasa. Okay, untuk you all nak letak jinta manis, jinta putih, suka hati. Okay, saya untuk resipi kali ini saya letak biji ketumbar sahaja dan Maggi cuka rasa. Tapi kalau you all tak nak letak Maggi cuka rasa tapi nak letak kuih petai ayam pun boleh. Dan saya masukkan sedikit gula healthy. Okay, you all nak pakai gula ke tak nak pakai ke suka hati. So sekarang kita biar ayam ni kita rebus sekejap, masak dalam 20 minit macam tu, dan kita boleh, lepas tu kita boleh goreng dah. Okay, okay guys, bila dah menggelegak, okay, ayam tu kita biar je. Alright, dan kita ambil air tadi. Alright, air rebusan tadi. Dan kita boleh masukkan, tumpah tadi, abaikan. Tempe, tahu semua kita rendamkan orang kat dalam ni. Okay, kita biar je. Okay, dan saya pakai ataupun serbaguna. Okay, ataupun serbaguna instant. So nanti kita akan marinatekan dia. Bila goreng nanti dia akan jadi macam sedap lah, rangup lah, dia tak lembik. Okay, kalau you orang rajin nak pakai tepung gandum, tepung beras semua, mami, boleh mami. Ya sayang. Ya, yeah, wait, okay, wait, wait. Mami cook first, okay. Alright, so kalau you orang rajin nak pakai tepung gandum, tepung beras, tepung jagung semua, suka hati. Tapi saya nak cepat, so kita buat instant sahaja. Okay guys, as you can see, bila dia dah menggelegak macam ni, masak dalam 20 minit, 15 minit macam tu, kita boleh tutupkan api. Alright, so kita angkat dan kejap lagi kita boleh goreng. Okay guys, so bila dah 15-20 minit kita dah masak, dah rebus dia, kita boleh angkatkan. Okay, dan dah, lepas ni saya akan campurkan dengan tepung serbaguna. Tujuan dia apa? Untuk nak bagi dia crunchy-crunchy sikit lah. Okay, ayam ni sebenarnya lagi lama dia duduk kat dalam kuah ni, marinate dia lagi sedap. Kalau you all buat satu malam biarkan and then goreng, seriously lagi power rasa dia. Okay, dan kita boleh tuangkan ayam-ayam tu semua dan kita letakkan terus dengan tepung serbaguna. Okay, dan kita akan gaulkan rata dan kita boleh goreng. So barulah dia jadi crispy-crispy. Okay, ni ayam yang kita dah terapkan dengan tepung serbaguna, kita dah ratakan. Sekarang kita boleh goreng. Okay guys, sementara tunggu ayam, kita masukkan terus ni lada besar merah, cili padi yang banyak, bawang putih. Okay, tak nak letak lada besar merah pun tak apa, letak cili padi. Tapi sebab saya nak bagi nampak dia banyak, so saya letaklah lada besar merah ni. Okay, untuk orang yang tak tahan pedas tu, boleh kurangkan cili padi. Of course, masukkan Maggi cuka rasa, sedikit gula untuk balancekan rasa. Okay, dan kita masukkan kacang. Pakai kacang gajus boleh, kacang tanah boleh, apa pun yang ada kita pakai. Dan kita boleh tumbuk. Okay guys, boleh terus tumbuk. Gasak ke, genyek ke, suka hati. Okay, dan kita boleh gesek dia, ulek ke, gesek ke, suka hati. Power, memang pedas. Pedas berapi. Okay guys, so kita boleh gorengkan tahu, tempe pakai minyak yang sama, okay. Okay, so ni dia tahu tempe. Okay, dan kita boleh letakkan minyak panas. Okay guys, as you can see, mudah je kan nak buat sambal dia. Cara saya simple je, saya tak suka complicated. So kita perlukan tadi bawang putih, cili padi yang banyak, ataupun kalau tak nak pedas sangat boleh letak lada besar merah,
letaklah gula, wajib ya. Kalau tak pedas saja memang mati sebab pedas sangat. So kena letak gula juga, dan juga saya letakkan tadi lagi cukup rasa. Okey, dan kita panaskan minyak, kita curahkan dia. So sambal pedas gills. Stand. Okey, dan saya gorengkan kubis. Kubis goreng, ayam gepuk wajib ada kubis goreng macam ni. Okey, kita ambil ayam. Kita ketuk dia. Nama pun yang gepuk. Dan kita ratakan macam ni. And voila. So yummy. Okay. And kita masuk dalam bekas. This one I bungkus to my friend. Okay guys, so ni dia ayam yang telah kita rebus goreng tadi. Nama pun gepuk, kenalah empuk kan. So lepas tu kita ambil ayam sambal-sambal tadi, and then kita lomur dekat ayam-ayam ni. Sedap. Sedap. Tak payah pergi beratur-beratur, tunggu buat grek lambat. Makan sini, buat sini lagi puas. Nak pedas mana, apa semua boleh buat. Okay, this one I buat macam ala-ala bungkus ni. Untuk my friend. Okay, Bart. Bukan Jai bagi you yang gepuk. Siap package dengan asam laksa lagi. Okay. Selamat menjamu selera. Enjoy. Okay. So, bila nak siap, wajib pair dengan kicap manis. So, inilah dia. Ayam gepuk. It's done.